Assalamualaikum. Selamat pagi. Pagi ni kita orang nak pergi Fremantle Market. Nak naik train sekejap lagi. Dan dari hotel jalan kaki dalam kurang 10 minit dah nak sampai dah. Cuma sikit. Suka. Besar lah train ni. Best. Ada best train kat Jepun ke kat sini? Kedua best. Bukan Malaysia. Malaysia. Tiga. Budak bulut. Ha? Budak bulut. Ya. Yeah.